Dan hadis Allah yang menakutkan, al-'adl alladhi bainana wa bainahum as-salah wa man tarakaha faqad kafara. Perjanjian antara kamu dan mereka dan kami ialah salat. Barang siapa yang meninggal salat maka dia kafir. Dan ulama berbincang apakah kafir hanya sebab termasuk dengan tinggal salat, ataupun dia bertekad sengaja untuk tinggal, ataupun dia bertekad tidak wajib. Sebab itu diserahkan kepada para ulama. Tetapi matan asalnya man tarbaha faqad kafara. Siapa yang meninggalkan salat jelas sudah kafir. Cek balik program kita, saya dah. Jangan kita bermaksud sudah bersenang-senang dengan salat, dan kajian dilakukan negara kita hanyalah 20% yang salat. Seluruh penduduk Islam di Malaysia yang salat hanya 20%, maka gagal. Negara kita gagal dalam salat, tuan-tuan. Saya dipertanggungjawabkan sebab saya banyak bercanda. Menteri dipertanggungjawabkan, Perdana Menteri bertanggungjawab, seluruh pemimpin akan bertanggungjawab, dan seluruh bapa akan bertanggungjawab atas program selesai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kita mulakan dengan ayat surah Al-Isra. A'udzu minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladzi al-haram jam biladina. Kita bertafsir surah Al-Isra. Maksudnya Allah yang mengisrakan hambanya semalam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Yang kami berkat di sekelilingnya supaya kami perlihatkan ayat-ayat tanda-tanda masyarakat kami. Dan sungguhnya Allah dia maha mendengar dan maha melihat. Peristiwa besar berlaku dalam hayat bagi Rasulullah yang kita kenal setiap tahun. Perjalanan mukjizat daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dan hari ini Masjidil Aqsa di malam dijajah oleh Yahudi Israel. Dan saya nak fokus apabila peristiwa Mi'raj. Peristiwa Mi'raj daripada Baitul Maqdis, Rasulullah di Mi'rajkan ke langit ketujuh, Sidratul Muntaha, Baitul Ma'mur dan seterusnya. Dalam satu riwayat, dalam kisah yang banyak yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, peristiwa yang saya petik sebahagian saja. Rasulullah menciptakan semua kuasa. Semua kuasa biadi pengurujan. Semua kuasa biadi pengurujan ila sekat dunia. Jibril bukan tangan saya dan dibawanya Mi'raj ke langit dunia. Pada mati ila sama dunia, orang Jibril lepatin sama iftah. Apabila sampai ke langit dunia, Jibril berkata kepada penjaganya, bukalah pintu ini. Qala, kata penjaga, man hadha, siapakah itu? Qala hadha Jibril, ini Jibril. Qala hal ma'aka hadun, apakah bersama Tuhan hamba ada orang lain? Naam, kata mereka, benar. Ma'i Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bersama saya lah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, dan Jibril tanya lagi, ursila ilaihi, apakah Nabi itu telah diutuskan? Qala na'am, ya, Nabi itu telah diutuskan utamanya. Pada makna sama dunia, bila dibuka pintu langit dunia, maka Faizal Rajul dan saya dapati ada seorang lelaki yang sedang duduk langit pertama. Ala yamin di sadah, wa ala yasri di sadah. Di kanannya ada satu bekas, di sebelah kirinya ada satu bekas. Di sana Allah qabla yaminihi dhahak, dan apabila dia lihat ke sebelah kanannya dia ketawa. Wa zanna ila qabla yasri, maka dan bila lihat ke sebelah kirinya dia menangis. Faqala, dan orang itu berkata kepada Rasulullah, marhaban bin Nabi Saleh wa ibn Saleh, wahai selamat datang Nabi yang soleh, ananda yang soleh. Qultu Jibril, saya bertanya Jibril, man hadha, siapa ini? Wala hadha Adam, itulah Adam alaihissalam. Wa aziz wada an yamini wa shimali nasamu bani, dan bekas sebelah kiri belakang Nabi itulah roh seluruh zuriat Adam, termasuk beliau. Dan bahlul ahyaman, bahlul yamin minhum ahlul jannah, yang sebelah kanan ini ialah ahli jannah, yaitu ahli syurga. Mudah-mudahan kita termasuk di sini. Waswadan ladzi an shimali ahlul nar, dan bekas sebelah kiri ialah ahli neraka. Telah ada ahli neraka, telah ada fadlulah, telah ahli syurga telah ada. Rasulullah telah saksikan. Mudah-mudahan kita masuk ahli syurga.
Fasana saja yang dhahika, tapi bila lihat sebelah kanan dia ketawa, faiza nadhara qabla shimalihi maka, dan lihat sebelah kirinya dia menangis. Itulah peristiwa yang berlaku sebagai sinopsis. Dalam tafsir Ibnu Katsir menceritakan perkara sama, yaitu apabila sampai ke langit pertama bagi Rasulullah dan Jibril bertemu dengan mereka dari salam. Kemudian soma hatta as-sama'atanya. Kemudian sampai langit kedua bersama Yahya wa Isa alaihissalam. Kemudian langit kedua bertemu dengan Nabi Yahya dan Nabi Isa alaihissalam. Kemudian diteruskan langit ketiga, di situ bertemu dengan Nabi Yusuf alaihissalam. Kemudian bertemu dengan Nabi Idris, langit yang keempat. Kemudian langit kelima bertemu dengan Nabi Harun, dan langit yang keenam bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam, dan langit yang ketujuh bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Kemudian ila Sidratul Muntaha, kemudian ke Sidratul Muntaha. Kemudian ila Baitul Ma'mur, kemudian ke Baitul Ma'mur, dan panjang esanya. Kita dibenarkan salat fardu. Diceritakan banyak lewat dalam riwayat yang Bukhari Muslim, kita diperbankan dengan 50 salat. Menerima salat dengan syahadu. Dan Rasulullah turun bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam dalam cerita panjang ini. Apa kita ulang setiap tahun, minta dikurangkan sebab Bani Israel tidak dapat melakukannya. 50 kali salat satu hari tidak dapat dilakukan oleh Bani Israel yang lebih hebat dari kita. Maka berulang kali Rasulullah mohon untuk dikurangkan pada Allah SWT. Akhirnya diringankan 5 fardu salat sehari semalam sebagaimana yang kita lakukan sekarang. Alhamdulillah sama Abdullah, dan bahagialah mereka yang menjaga salatnya. As-salah mi'raj mu'min ila bis-samawat, dan salat ialah salat mi'raj mu'min terhadap Allah SWT. Ibadah yang sangat spesial yang Rasulullah terima secara langsung dari Allah SWT, berbeza dengan ibadah-ibadah lain. Itulah kisah Isra Mi'raj. Tetapi izinkan saya untuk berpaling sedikit. Kisah ini memberi inspirasi kepada kita satu bidang ilmu yang besar yang Bapak diterapkan ilmu Islam, yaitu bidang kosmologi. Alam aponia, alam langit yang penuh misteri. Dalam konteks ini Allah berfirman, Auzubillahi Qul siru fantulu khaiban wa khawwa Tamallah yunshidul nasyadal afrah inna Allah bisyul qadir. Surah Al-Ankabut. Katakanlah Muhammad, mengamalkanlah kamu pada muka bumi. Lihatlah bagaimana Allah memulangkan penciptanya, dan Allah akan membangkitkan kehidupan di akhirat nanti. Sungguh Allah Maha berkuasa di atas segala sesuatu. Dan juga indah pada kali saya sebut sebelum ini, orang Arab tak terbayang ayat ini. Orang Arab kan saya bercakap, dia kata kul siru ala ardi. Tak pernah berpikir kul siru fil ardi. Bagi ahli bahasa Arab, mereka kagum, kenapa Allah guna fi? Sedangkan mereka tak pernah guna fi. Mereka guna ala. Berjalanlah atas muka bumi. Tetapi Allah tetap berjalanlah pada muka bumi. Zora fi itu. Fi itu terbang lebih luas pada Allah. Dia boleh atas muka bumi, di bawah bumi, dalam bumi, di utara, di angkasa, dan di sekeliling bumi. Itu maksudnya fi'al. Yang kita saksi hari ini, mukjizat ini cukup besar. Manusia mengembara ke langit. Fi'al. Dalam surah Ar-Rahman, Allah berfirman, Ya ma'asyal jin, Ya ma'asyal jin, ini istata'tan tanfudu min aqtaris sama, fanfudu la tanfudu lillahi sultan. Fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wahai kumpulan jin manusia, sekiranya kamu mampu untuk tembusi kesempatan langit dan bumi, tembusilah. La tanfudu lillahi sultan. Kamu tidak boleh tembusi kecuali dengan kekuatan sultan. Dan cukup menarik tuan, Allah gunakan nafaza tanfudu. Nafaza artinya tembus. Kalau kamu nak tembus ke langit, tak boleh kecuali dengan kekuasaan
berkuasa mukjizat ataupun teknologi. Hari ini manusia tembus ke langit dengan roket yang Allah sebut tanfuzu nafaza, tembus, bukan naik, tembus. Seolah panah Allah guna nafaza, tanfuzu. Dan hari ini manusia naik ke langit dengan teknologi disultan dengan kekuasaan, bukan hanya dengan mukjizat, dengan kuasa disultan, metode dengan sultan. Hari ini manusia telah mengembara langit. Mereka ciptakan satelit, mereka tinggal di sana. Mereka mengelilingi bumi kita. Ini ialah seorang angkasawan yang duduk di langit selama 178 hari. Dia duduk atas ini. Satu hari dia keliling bumi beratus kali. Dia nampak kita di bawah. Dan apa-apa pula. Bumi pula confirm. Dan gambar yang diambilnya menunjukkan bumi berbalik-balik. Dan dia lihat bahawa hidup ialah ilusi. Di manakah kehidupan? Bumi hanya just one dot. Lihat dari langit, bumi adalah just one dot. Kata angkasa ini, bumi di langit. Kamu sangka bumi itu di bumi, tapi kamu lihat di langit, bumi itu di langit. Kamu tengok orang di bulan, di langit, bulan di langit. Tapi kami lihat bumi itu langit. Macam kita kata Indonesia orang sebelah. Orang yang sadar kita sebelah. Siapa betul? Dua dokter. Kita di langit. Semua di langit. Semua. Dan ini satelit. Hari ini dalam di satelit tuan-tuan yang tak percaya dengan guna handphone. Kalau dunia lebih tak jadi handphone tak. Seluruh bumi kita. Ini satelit, ambil gambar satelit. Dan subhanallah, tahun 1972 belum ada banyak yang banyak. Tahun 1972 masih kosong lagi kita. Tahun 2005 penuh dengan satelit. Amerika ada ribuan satelit. Rusia ada ribuan satelit. Dan negara besar masing-masing berlomba kuasai langit. Siapa kuasai langit, dia kuasai bumi. Malaysia hantar 12 satelit. Kita juga hantar satelit, terselit dia juga kena tu. Dan kita guna handphone tanpa. Kita guna GPS. Guna GPS, in 500 meters, turn right. Dia beritahu kita. GPS. Dia pandu kita berlangit. GPS, guna bersesat. Tetapi negara yang menarik ialah Allah sebut, bayangkan yang akan di langit bukan kita. Allah bayangkan yang akan di langit orang kafir. A'udzu bisyaitanir rajim. Awalam yaril ladzina kafaru anna as-samawati wal arda kanat ratqa. Famataguna fajanna la syakka tabalal minur. Surah Al-Anbiya. Apakah orang kafir tidak berfikir? Apakah orang kafir tidak melihat bahwa langit dan bumi asalnya satu paduan? Lalu kami pisahkan antara keduanya dan kami jadikan setiap yang hidup berdaya. Allah menciptakan permulaan ciptaan langit dan bumi. Langit, bumi satu asal, berjantung, dipisahkan. Dan kami jadikan setiap yang hidup berdaya. Ayat ini ditujukan kepada orang kafir. Awalam ladzina kafaru, apakah orang kafir tidak melihat? Dan akhir ayat ini, afala yu'minun, kenapa mereka tidak beriman? Mereka lihat langit yang sangat perkasa, indah, tersusun. Tetapi Allah tanya, kenapa mereka tidak beriman? Exactly tepat. Yang lihat langit ialah orang ini. Ini ialah kumpulan yang etis. Yang mula mengkaji langit dan zaman moden ini ialah etis. Dan antara adalah Hubble. Edwin Hubble. Kita balik masuk sikit dalam bidang kosmologi. Dipanggil astrofisik, alami sains kehidupan. Ini Edwin Hubble, dia cipta satu teleskop yang sangat besar, paling besar dalam sejarah manusia. Dia dapat lihat langit dengan
dekat. Bulan dia dapat lihat dekat bulan. Dia nampak bulan tidak cantik, bertelur-telur. Matahari juga demikian bersinar-sinar, cukup menakutkan. Di permulaan matahari itu terbangkan gas yang sangat menakutkan. Setiap dia terbangkan mesti habis dan matahari akan padam. Kata mereka. Dan dia buat kajian tentang langit. Dia dapat lihat langit yang banyak, langit yang bertaburan bintang. Dia sangka itulah segala-galanya, tetapi yang dia lihat itulah sebahagian daripada langit dunia. Allah berfirman, "Walaqad zayyana as-sama dunya bimasabih." Dan kami hias langit dunia dengan bintang-bintang. Bintang-bintang yang mereka lihat itu masih langit pertama. Di mana kedua, ketiga, keempat, di Rasulullah naik Mi'raj, entah di mana. Yang dilihat, yang kita dapat lihat sebagai kecil tu langit dunia. Langit dunia tak habis untuk lihat, tak nampak sikit je nampak, tak sampai 1% pun. Dan sebahagian yang diambil gambar oleh Edwin Hubble ialah cakrawala, langit dia luas. Tetapi dia mengatakan there is no God, Tuhan tidak ada. Inilah yang disebarkan dalam sertifikat. Dan Allah mengatakan apala yu'minun. Mereka lihat langit yang perkasa, tapi mereka tidak beriman. Sepatutnya semakin terlihat langit, semakin beriman. Tetapi mereka membawa dimensi yang berbeza. Dan itulah yang diajar di universiti, seluruh universiti dunia. Tuhan tidak ada. Dia terjadi dengan evolusi. Betapa bodohnya mereka. Dan dia melihat rupa-rupanya langit kita ni, bumi kita duduk dalam satu cluster bintang yang dipanggil galaksi Milky Way. Dan dia merhatikan dengan teleskop yang besar ini, tuan-tuan. Dia melihat bintang yang paling jauh. Bintang ini semakin menjauh pada kita. Dia tengok bintang itu makin jauh. Bermaksudnya bintang itu lagi pada kita. Maksudnya alam semesta ini sedang berkembang. Inilah teori. Betul tak tahu lagi. Tapi dia lakukan kajian saintifik. Tetapi yang mengkaji ini orang kafir. Ayat Quran turun pada kita. Kita sibuk bergaduh. Sibuk untuk mencari harta dunia semata-mata. Lupa untuk lihat langit. Sedangkan Allah suruh kita kaji dari langit. Inna fi khalqis samawati waqtila bil nahar la yadillu wala bala. Dalam langit dan bumi bersama siang dan malam terdapat tanda-tanda bagi mereka yang bersifat apa? Alladzina sallallahu kama wa qala wa bihim atafakkaruna bi khalqis sama. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Subhanaka faqina adzabannar. Subhanallah. Coba ini hayat. Tetapi sayang mereka mengkaji makin jauh mereka daripada Allah. Maka mereka buat satu teori. Betul tak betul kita tak tahu. Dia kata asalnya alam tidak ada. Alam tidak ada. Sebelum alam ada, alam tidak ada. Tidak ada ruang, tidak ada masa. Masa tak ada. Kita sekarang duduk dalam masa tempat. Kita tak lagi ada masa daripada tempat. Tapi sebelum ada alam semesta, sebelum ada langit, tak ada masa. Tak ada tempat. Maka terjadilah alam semesta yang cantik ini. Tapi ada masalah itu. Yang tidak ada, tidak boleh ciptakan yang ada. Nothing cannot bring something. Something can be created by something else. And definitely nothing cannot create something. Ada masalah besar. Bila Tuhan tidak ada dalam model ini, bagaimanakah alam boleh muncul? Dia tak sekat saja. Dan disambung kajian oleh orang lain. Berbagai-bagai teori sebab mereka lari pada Allah SWT. Orang Islam cuma mudah, Allah ciptakan sesat. Tapi mereka tidak percaya pada Allah. Jadi mereka cari berbagai teori. Dan teori ini disambung oleh kononnya orang yang paling cerdik dalam muka bumi. Namanya Stephen Hawking. Dia seorang cacat. Dia tak ada kerja lain, tuan-tuan. Pelitahan orang cacat, dia tak boleh bergerak.
Dia duduk, dia berfikir ke langit. Dia tulis buku macam-macam. Dia dianggap saintis teragung kalau dalam kodra 16 Stephen bukunya banyak. Di antara bukunya berisi setiap tahun. Buku terkenal, buku yang paling laris dalam muka bumi selain penampungan. Ia buku ini dibaca oleh jutaan manusia, termasuk saya. Masa muda-muda saya apa buku itu, saya baca setiap buku. Sebab dia adalah saintis yang agung. Sebab saya bersyarat, saya mesti mengajar pada saya. Dan dia mengatakan Tuhan mesti wujud. Kalau Tuhan tidak ada, tak mungkin space and time wujud. Dalam ilmu tauhid kita panggil tahayus. Tahayus itu maksudnya space and time. Maksud ilmu tauhid dengan ilmu sekarang ini kita boleh lihat saya rasa sifat tahayus ialah sifat ruang, dan partikel space and time itu adalah tahayus yang kita bicara dalam tauhid. Dan sebab itu kata Stephen Hawking, ada masalah besar, Tuhan mesti wujud. Kalau tak wujud, tak boleh muncul alam semesta. Dan dia harap dia dapat hadiah Nobel Prize, iaitu hadiah tertinggi dalam scientific. Dia dicalonkan untuk menang Nobel Prize, tapi ditolak sebab dia sebut Tuhan. Di mana sebut Tuhan itu salah. Satu kesalahan besar, dia mesti kalau sebut Tuhan. Itu mana di Oxford, di Cambridge, kalau sebut Tuhan, orang itu tidak boleh dianggap sebagai saintifik. Dia ditolak untuk menerima hadiah Nobel Prize. Dan buku terakhir dia kata Tuhan tidak ada. Dan dia mati selepas dia kata Tuhan tidak ada. Sekarang dia bertemu dengan Tuhan. Ini model sebelum mati dia buat model ini. Barangkali tuan-tuan susah nak faham, tapi saya ringkaskan model. Ini alam dunia seluruhnya. Space and time. Asalnya tidak ada space, tidak ada time. Alam tidak ada, arash tidak ada, kursi tidak ada. Allah wujud dengan hakiki, mutlak, tanpa sebarang space and time. Allah ciptakan space and time. Allah tidak terikat dengan space and time. Dan ini ialah ilmu bukan orang Islam tanda. Space and time progress ke kanan dan time ke kanan, space ke atas. Jadi kita hidup dalam space and time. Bahasa saintifik malam tak faham tahu. Ada 4 dimensi. Space yang kita sebut tahayus 3 dimensi. Tambah dengan satu lagi masa. Jadi 4 dimensi. Tuan-tuan tak boleh lari daripada 4 dimensi. Bila mati masuk 5 dimensi. Alam lain. Dan alam yang bermula berakhir. Alam yang bermula mesti berakhir. Dan dia ada bersama dengan kita. Walaupun dilakukan baru pesta. Dan dia berhujah. Ini akan saya baca hujah dia. Hujah dia mengatakan, everything is caused by something other than itself. Tak apalah, saya baca bahasa Inggeris lah. Therefore, the universe caused by something other than itself. The string of process can be infinite long. If the string of process can be infinite long, there must be a cause. Inilah jadi bincang oleh Ghazali. Imam Ghazali mau bincang hal ini. Rupa-rupa dia tak baca kitab Imam Ghazali. Umat Islam yang mau pelajari tentang sebab musabab, exactly dia menang kembali apa yang Imam Ghazali sebut. Dan dia katakan everything that had a beginning in time is a cause. Al-Ghazali sebut musabab, dia sebut cause. The universe had a beginning time. Universe, langit bumi ini asalnya tidak ada, kemudian ada. Dan setiap yang ada mesti ada penyebabnya. Penyebabnya adalah Allah SWT. Tak boleh tidak ada Tuhan. Sebab sebelum ada, tidak ada. Untuk ada, di mana tidak ada, mesti ada Allah, Tuhan yang mencipta. Therefore, God exists. Dan dia buktikan dengan model ini. Allah wujud, wajib
wajib wujud. Riuh satu dunia. Dunia nak tinggalkan Tuhan, tiba-tiba kajian mereka Tuhan masih ada. Ini adalah pemikiran. Umat Islam tak terlibat. Kita senang Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Selesai. Dan Stephen Hawking yang kecewa tidak dapat hadiah, dia tulis buku terakhir sebelum mati, The Grand Design. Semua pelajar mesti baca. Semua pensyarah mesti baca. Pensyarah tak baca buku ini tertinggal jauh. Tidak ada pensyarah tak baca buku ini. Pensyarah tak baca dan tertinggal jauh. Saya baca berkali-kali. Dan apa resikonya? There is no pulse. Tuhan tidak ada. Malah dia setelah temui Tuhan. Dia setelah temu Tuhan, dia tinggal kembali. Dan dia bertemu Tuhan sekarang. Buku yang dipelajari universiti, UPM, Universiti Melayu, Oxford, Cambridge, semua Tuhan tidak ada. Yang mengajar kosmologi semua pergi Mekah 3 kali. Tapi mengajar Tuhan tidak ada. Ini krisis kita di Malaysia. Krisis di Malaysia, setiap pensyarah mesti guna buku yang tulis di barat. Dan pensyarah percaya Tuhan, tetapi bila mengajar Tuhan tidak ada. Termasuk guru. Dalam mata perguruan kita menggunakan keservisan. Keservisan itu bila Tuhan tidak ada. Setiap ustaz mesti guna keservisan. Dia tak sedar apa. Itu bala sesungguhnya kita. Buku yang digunakan dalam semua bidang, tak kiralah pelajar SPM, STPM, semua gunung dalam satu paradigm saja. Akibatnya menghasil pelajar yang tidak ada ruh, tidak ada jiwa, yang adalah mekanik, yang bekerja hanya untuk jabatan, yang belajar di sekolah universiti untuk ijazah, ustaz, itu saja. Inilah akibat daripada sistem pendidikan yang melanda dunia ini. Barat sudah sedar bahawa Barat gagal. Dan pendidik mereka, tuan-tuan daripada pendidikan lebih faham dari saya, telah menulis kegagalan sistem di Barat. Antaranya buku Excellent Without Results. Excellent cemerlang tapi tak ada jiwa. Roh tidak ada. Inilah yang dihasilkan di Barat. Semakin mereka tinggi, semakin angkuh, semakin tidak bermanfaat. Dan akhlak mereka merudum. Mereka lah yang kembangkan LGBT, yang menghancurkan dunia, yang membunuh manusia lain sebab mereka ada teknologi tetapi jiwa tidak ada. Ini pensyarah Universiti Harvard yang menulis bahawa saya isytiharkan kata pensyarah ini. Namanya Harry Lewis, bahawa sistem Barat semuanya kolaps sebab kita tidak menghasilkan manusia, kita hanya menghasilkan robot. Benar, kita juga demikian. Yang lain menulis The Soul of Education. Sistem yang digunakan seluruh dunia termasuk Malaysia, yang menjadikan kawasan Malaysia ialah sistem tabarruh yang hanya kejar untuk mendapat grade D 11 aspek. Tapi jiwa di mana? Pelajar mesti mendapat 4.0 CGPA tetapi akhlak sangat buruk. Bila menjadi pegawai rasuah. Bila menjadi ahli politik korup. Disebab sistem pendidikan kita. Bukan saya kata, ditulis oleh ahli pendidikan Barat. Yang berlaku di Barat, bahawa krisis akhlak berlaku sangat-sangat buruk. Disiplin akhlak tidak berlaku lagi. Roh sudah hilang. The lost soul of higher education. Ini telah dibincangkan sekarang melanda dunia. Maksudnya sistem yang kita kaji selama ini gagal. Kita telah kembang 200 tahun. Maksudnya dalam 200 tahun kita hanya membina teknologi tetapi tak bina manusia. Kegagalan total dibincangkan di Barat. Di timur lambat apa tuan-tuan? Sebab kita ikut Barat baru bincang, kita bagi bincang di sini. Akibatnya jenayah di negara maju sangat tinggi. Dunia bukan untuk manusia hidup dengan tenang. Amerika sebagai simbol negara yang paling maju kononnya, jenayah paling tinggi diikuti oleh UK, Jerman, Perancis, Rusia dan lain-lain. Makin maju negara itu makin banyak jenayah. Apakah ini matlamat kehidupan kita? Sehingga kita di Barat pemudahan diri sangat besar. Ini dikaji oleh 50 orang doktor 50 negara.
mereka mengadakan satu kajian yang sangat komprehensif. Kajian selama 5 tahun, siapakah yang banyak bunuh diri. Ini tulisannya diterbitkan dalam satu jurnal Society. Yang paling banyak bunuh diri ialah orang barat. Negara maju paling banyak bunuh diri. Dan pengikut agama yang paling banyak bunuh diri ialah orang etis yang berbeda. Diikuti oleh Buddha, Kristian, Hindu, Muslim hampir tidak ada. Mereka buat kajian ini untuk tunjukkan orang Islam bunuh diri. Mereka buat kajian di Gaza apabila dibom, dihancurkan oleh Israel selama 2 tahun. Betul-betul 70,000 yang telah terlibat syahid. Tak ada yang bunuh diri. Sebaliknya tentera yang membunuh tentera Islam itulah bunuh diri. Tentera Israel, berapa ramai tentera Israel yang bunuh diri? Mereka sangka Islam bunuh diri. Tahu, tentera yang membunuh itu bunuh diri. Mereka boleh faham. Kenapa Islam tidak ada bunuh diri? Sebab tersimpul dalam hadis Rasulullah, siapa yang membunuh diri dengan minum racun, maka dia akan masuk neraka, kekal forever, ever and ever dalam neraka. Khalidan, mutahallidan finnar. Siapa man qatala nafsahu bihadidatin fahadatu bi tawajjah bi batnihi fi nar jahannam khalidan mutahallidan mutahallidan. Apa? Seorang yang tikam perutnya dengan besi, mati bunuh diri, maka dia akan tikam perutnya dalam neraka forever, ever and ever. Orang Islam tak bunuh diri. Bunuh diri, imamnya dipersahab. Dan ini menggambarkan sistem gambaran gagal membina manusia. Membina lagi, tapi gagal bina manusia. Kita naik ke mereka. Oleh sebab itu, kita mesti berbeza dengan mereka. Maktab-maktab Quran ni, IPG ni, kena faham dah ni. Sebab yang kita ikut yang belakangan ni. Kegagalan sistem ini. Dan dunia menghadapi mental. Sehingga setiap 10 Oktober, dunia bangsa bersatu mengisahkan hari gila. Bukan gila, hari mental. Hari manusia sakit jiwa. Orang barat sakit jiwa tak apa. Mereka hanya bekerja untuk dunia. Bila mereka tua, mereka sedih. Mereka depres. Orang Islam sebagai tua sebagai bahagia. Kita akan berpindah ke negara yang abadi. Dan barat bila sudah tua, mereka menderita. Penyakit datang berlipat-lipat. Ekonomi harus hukum untuk mati. Untuk sakit hospital, orang miskin tak boleh sakit. Tak? Di mana orang miskin tak boleh sakit. Di Malaysia sudah mula trend kita, orang miskin jangan sakit. Tak? Pergi hospital, kena ada insurans. Apakah pelajar kita? Pelajar kita sama. Pelajar kita sama. Dalam sistem pendidikan kita sama dengan barat. Tak ada beza. Buku sama. Persyarat sama. Syarat pergi Mekah 3 kali, tapi balik mengajar sama. Walaupun Kristen, menggunakan metodologi yang sama. Ini yang embedded dalam sistem. Paradigm dalam sistem ini ialah prinsip besar dalam mereka. UBM. Saya nak kongsi pengalaman saya, tak. Maaf saya, maaf UBM, maaf. Nak cerita UBM, saya nak kongsi pengalaman saya berkhidmat di sini 30 tahun. Kosmologi dikaji oleh banyak tokoh yang paling banyak Ratu Kristen. Tetapi Newton ia mengkaji kosmologi ini dalam peringkat awal selepas mendapat persen daripada umat Islam. Dia mengatakan, if I can see brother because I'm standing on giant shoulder. Sekiranya saya dapat melihat jauh sebab saya berdiri di atas belakang kekasih. Kekasih yang dimasukkan adalah ahli saintis Muslim. Dia hanya menyalin daripada saintis Muslim. Dan ini ialah seorang saintis kosmologi yang memberi Islam. Dia antara pakar dalam kosmologi ilmu tentang langit yang dianggap sebagai yang terbaik selain daripada Stephen Hawking, dan dia masih hidup. Selepas mengkaji begitu lama, dia orang Perancis, dia masuk Islam. Dan bila dia masuk Islam,
dia mengubah paradigma di barat, tetapi dia seorang diri. Dia mencoba mendekatkan Al-Quran dengan sains. Dan inilah yang saya wujud. Saya banyak membaca tulisan Bruno ini, dan dia membuat komen atas apa yang dilakukan oleh pengkaji-pengkaji sebelumnya yang gagal menemui kebenaran ketuhanan dalam kajian kosmologi, dan dia diilhamkan oleh peristiwa Islam Mi'raj. Tuan-tuan, saya juga demikian. Ketika di UPM, saya ada kisah yang banyak. Dalam tahun 1990, Menteri Pendidikan minta setiap universiti ada kursus pemikiran peringkat tinggi. Falsafah. Universiti Malaya dan Universiti Kebangsaan sudah ada, UPM belum ada, universiti baru tidak ada. Lalu mereka berbincang di peringkat menteri dan peringkat universiti menganjurkan setiap universiti ada satu kursus yang tentang pemikiran. Lalu universiti memerintahkan Manchester mereka untuk mengadakan kursus ini. Di UPM mereka telah tugaskan dekan Profesor Sains untuk mengadakan kursus tersebut untuk seluruh universiti. Dekan panggil membuat satu jadwal kuasa untuk membentuk satu kurikulum baru pemikiran yang diperintah oleh Menteri Pendidikan dari itu. Kebetulan saya dipilih jadi pengurusi. Pengurusi satu kursus yang saya tak tahu. Kursus pemikiran mereka tinggi untuk semua agama, semua pelajar Muslim dan non-Muslim. Saya diberi tugas berat. Saya tak pernah cerita. Apakah yang saya lakukan? Apa yang saya ingin lakukan ialah untuk mengembalikan di antara satu subjek yang boleh pelajar berfikir, dan saya pilih inspirasi pada Isra dan Mi'raj, saya pilih kosmologi. Saya menulis buku ini. Ulul albab yang saya terinspirasi dengan ayat Inna fi khalqis samawati Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka wa ta'ala, yang ayat surah Al-Baqarah yang sangat terkenal. Yang berkaitan dengan ulul albab, dan saya tulis ialah sebagai usaha saya sebab fungsi untuk mengajar seluruh universiti, seluruh pelajar universiti. Tugas di muda saya. Dan saya harus mencari masyarakat. Saya cuba kontak semua beberapa orang profesor di seluruh universiti di Malaysia, dan mereka memberi pandangan berbeza-beza. Dan saya tulis dua buku ini karena saya diarah untuk mengendalikan kursus yang tak pernah saya tahu. Dan saya tulis buku Ulul Albab, Ajaibnya Alam Semesta, dan Bicara Sains Islam yang diterbitkan sebelum ini. Barangkali tuan telah baca buku ini, dan saya tidak akan sini beberapa tanfas. Pertama saya lah membina generasi berapa. Inilah hafalan saya. Saya bersemangat. Akhirnya saya yang buat kurikulum keserangan diserah pada universiti di bawah kementerian, diluluskan. Kalau nak kata jasa saya di masa saya bekerja, inilah satu-satunya jasa yang saya boleh kongsikan tepat, dan kita bagi azab. Tajuklah filosofi Islam. Kursus yang diajar di Cambridge, di Oxford, di Massachusetts, MIT, semua universiti termuka ada kursus ini, dan UPM memudahkan bapa baru. Terima kasih. Bagi azab. Alhamdulillah. Selepas kursus telah selesai, saya serahkan kepada universiti masukkan ke kementerian, diluluskan. Bukan satu pasukan individu, saya seorang yang buat. Tugas macam masyarakat tidak ada. Yang saya kata awak yang buat kurikulum, awak mengajar. Ya, saya sanggup. Saya minta awak. Dan saya mengajar kesebarangan. Pelajar saya hampir 1,000. Seluruh universiti. Satu kelas 1,000. Melempar. Pasyalah soal 13 tahun. Dan tentu yang seperti saya pilih tajuk pertama adalah Isra Mi'raj, kosmologi. Saya mula membawa pelajar saya mencerak langit. Tempat tesis saya adalah di Al-Khazumi di Melaka. Ini kamar saya muda-muda dulu. Saya belajar untuk lihat cerak anak bulan, hilal.
untuk mengira kedudukan dan waktu takwim dan sebagainya. Maka bermulalah falak yang saya kembangkan dalam kursus ini. Kemudian kebetulannya Paula pusat cerah Al-Razumi membina bangunan baru. Dan ketika itu dengan lagi saya dilantik sebagai pakar Majelis Falak Negara untuk tujuan hari raya, menentukan haji dan sebagainya, hari raya haji, hari berpuasa. Dan inilah satu landmark dalam sejarah Falak Negara kita. Bila siap, Mufti Melaka, terima kasih kepada Datuk Saiful Samah, Datuk Desa Naman, telah meninggal dunia. Dia menjemput saya untuk beri ucapan pembukaan ketika balai cerah ini dibuka. Alhamdulillah, saya memulakan kuliah di Dewan ini. Kemudian diresmikan oleh Ketua Mufti Melaka. Di sinilah tempat saya mengasuh belajar saya untuk kenal tanpa sembunyi. Alhamdulillah, saya mendapat bantuan daripada kawan saya, pengarah balai cerah di Azmi, Dr. Kasim Bahari, terkenal karena kita pasal falak panggil dia. Dan saya terima kasih kepada mufti ini, Datuk Haji Rashid Reza. Dia seorang mufti yang sangat aktif dalam falak. Saya selalu bersama dengannya. Dan dia memberikan inspirasi supaya pelajar kita dididik dalam falak syar'i. Supaya ini masalah yang besar. Masalah menyelesaikan masalah. Benar, Tuan Bani, Tuan Mufti. Saya juga demikian, dan kita harap pelajar kita. Saya di universiti, di UBM saya berseberangan mengajar khusus ini untuk pelajar yang lama. Dan dia memberi bantuan yang banyak dengan kemudahan untuk datang ke sini. Dan itulah usaha fikir saya. Alhamdulillah, kita telah ada balai cerah di Teluk Kemang dengan baik. Kita juga ada Langkawi, kita ada juga di Moria, dan sekarang kita telah mulai mengajar pelajar kita. Akhirnya Jakim telah membuat satu kumpulan panel pakar falak Jakim, dan saya dilantik sebagai ahli panel falak Jakim untuk 10 tahun yang lepas. Sekarang saya telah letak jabatan, orang lain orang muda. Ketika ini saya diberikan tugas yang besar untuk sampaikan mesej ini kepada masyarakat. Dan saya mulai datang ke surau ini, barangkali saya bawa tajuk Tauhid yang pertama saya bawa. Barangkali, kalau masih ingat. Dan terima kasih kepada kawan kita dalam Majelis Falak ini. Yang sebelah kiri ialah Datuk Seri Dr. Zahab yang menjadi pakar wujud kita, dan Profesor Dr. Zahri di Universiti Raya. Ialah di antara penunjuk dalam Falak Syar'i kita. Kalau mereka dengar secara langsung ini, terima kasih kepada tuan-tuan sekalian. Kami menerima bantuan yang banyak kepada tuan sekalian. Para mufti kita berselisih dalam bidang ini. Ada yang memberi sokongan yang kuat, ada sokongan yang separuh, dan ada yang memberikan kepada pakar dan mereka tidak terlibat. Saya bagi kredit kepada Mufti Melaka, dimulakan oleh Tuan Haji Reza, Tuan Haji Rashid ini, seorang yang sangat fantastik. Saya juga terima kasih kepada Datuk Samah Al-Sani yang juga memberikan ruang kepada saya untuk bicara tentang falak di negara. Di Johor juga Mas Datuk lagi. Kemudian di Kelantan, terima kasih kepada Mufti Kelantan. Dan yang paling saya beri kredit ialah kepada Mufti Bahar. Jadi Datuk Seri Haji Abdul Rahman Haji Osman, dialah orang yang fantastik dalam falak. Dia menjadikan saya sebagai rakan falak di Pahang selama 10 tahun. Dan mengajak saya pergi setiap daerah di Pahang untuk sampaikan mesej falak. Di Pahang, tuan, tanah Bobo tersilap kiblat begitu banyak. Tanah Bobo di negara kita tersilap jauh. Dan pasalah mula-mula sekali betulkan kiblat masjid, kiblat surau. Kemudian berkembang ke Selangor dan Kelantan juga. Terima kasih Datuk Samah yang juga aktif dalam falak. Saya selalu ke Kelantan, ke Pahang. Ini pengalaman pribadi saya. Barangkali untuk bisa kita sama-sama ambil iktibar tentang peristiwa Islam Rashid. Ada hubungan yang rapat
dengan kehidupan Islam. Dan tuan-tuan, dibahas saya mau buat sedikit kurikulum baru untuk falak Nabi Bahar. Ini bukan untuk universiti, bukan untuk college, untuk masyarakat. Saya masuk hampir setiap kampung di Bahar bersama dengan Mufti. Datuk Mufti ini sangat aktif membawa satu kumpulan betulkan kiblat, dan dia minta saya bercakap tentang falak selama 10 tahun di Bahar seluruh, daripada makan sampah lah, Betlantuk sampah lah, ke hujung saya pergi ke kampung Pawang apa? Nonci ya. Pawang itu kampung yang paling dalam saya masuk. Pagi kita pasal falak. Tujuan supaya bukan untuk ibu bapa, tetapi untuk ibu bapa bangkit, supaya kita kembangkan balik ilmu abonia yang ada hubungan dengan Islam Miraj. Alhamdulillah. Sekarang Datuk Sabah telah letak jawatan Menteri Mufti baru yang barangkali tidak berikan berhenti kepada balak, dan saya terputus sebanyak balak dan lima selepas itu. Kelantan masih teruskan, tapi saya sudah tersalah tak aktif lagi, hanya sekali-sekali datang ke Kelantan untuk bincang tentang balak. Terakhirlah tempas tentang kiblat. Inilah kurikulum saya bina bersama dengan Mufti. Bila kita sampai ke masyarakat, kita perkenalkan ilmu Al-Quran. Ayat-ayat Al-Quran dalam Quran cukup banyak. Dan saya cadangkan kita tafsir asas ditafsir oleh Syekh saya, Ustaz saya, Profesor saya, jadikan asas. Dan kita tafsir Sabah tafsir oleh As-Sabani juga dijadikan sebagai asas dalam panjang Al-Quran. Begitu juga dengan buku ditulis oleh Dr. Zawid An-Najjar yang banyak saya bincangkan di Bapak. Kemudian Mufti akan bincang tentang ilmu tanjik, khurafat, ilmu-ilmu yang bercampur dengan Islam. Itu Tuan Mufti, saudara-saudari yang bincangkan. Sejarah falak saya yang coba bawa tempat, kalaulah saya dijemput ke Maktab IPG dan sebagainya, saya bawa sejarah falak dan sebagainya. Kemudian beberapa inilah yang saya cadangkan dan berjalan beberapa ketiga, dan inilah saya harapkan dapat diteruskan oleh nasib muda supaya kita perkenalkan Islam Miraj ini dalam bentuk kajian yang lebih teratur. Di depan saya cuba tulis risalah. Ini risalah bersama Mufti Ibu Fala, dan saya bincangkan antaranya dia tulis diadakan kosmologi ulama, ayat Al-Quran dan pusat ajaran sastra. Dan yang lain juga kosmologi ulama, ayat Al-Quran dan kehidupan alam. Yang ini saya tidak paham, masih ada dalam simpanan jawatan paham barangkali, dan inilah terhenti sebab pertukaran penampilan pala. Pokok-pokok malah jadi tukar ke tempat lain, jadi saya terputus banget. Di Kelantan banyak aktif satu masa dulu, sejak tahun 16, tak tahu sebelum lagi. Dan inilah risalah-risalah yang diterbitkan dalam bentuk proceeding dan sebagainya. Dan itulah usaha pikir kami untuk perkenalkan Islam Miraj ke dalam masyarakat. Dan apa kasihnya? Masa barangkali masa tidak cukup, tuan bagi izin saya sebutkan sedikit. Dan apa yang saya bincangkan. Ayat inilah yang tema kita. Alhamdulillah syaitan rajim. Inna fi rabbis sabr waqtilan bin-nahar la yatil al-baba. Dalam langit dan bumi terdapat, dan persiapkan langit siang dan malam terdapat ayat-ayat Allah bagi mereka turun abad. Siapa berabad? Alladzina yazkurullah qiyaman. Mereka yang berzikir kepada Allah ketika mereka berdiri, wa qu'udan ketika mereka duduk, wa ala junubihim ketika mereka baring, wa tafakkaruna fi khalqis samawati. Seraya mereka berpikir tentang langit dan bumi, dan mereka berdoa apanya? Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka qina wa Tuhan kami, telah Engkau ciptakan ini alam semesta ini secara batin, secara sia-sia, subhanaka qina. Dan maksudnya itu Allah, jauhlah kami pada azab neraka. Ini matlamat setiap ilmu dalam Islam, daripada tadika sampai ke mesti berakhir dengan subhanaka qina adzabannar. Maksudnya itu Allah, jauhlah kami pada azab neraka. Tetapi matlamat sekarang ialah untuk degree, profession, maka gaji, dunia, postdoc, akhirat tidak ada. Itulah yang kita lakukan sekarang. Yang saya bincang dipaham juga ialah dalam konteks
ulul naha, ul aidi, ul absar, ul alqaba. Inilah matlamat kita untuk bina pelajar kita, dan ini diberi pada bapa supaya bapa hatta anak mereka ke dalam konteks fala Islami atau kosmologi. Dan di antara yang saya bincangkan, kalau saya pergi ke college atau politeknik, ke sekolah, saya bincangkan sejarah falak. Falak ialah ilmu yang berkaitan dengan Islam. Dikaji oleh Islam, kerana dikaji sebelum barat, pandai sains mereka, kita telah mendahului mereka. Dan ulama Islam telah sepakat bumi yang bergerak, bumi bulat, bumi yang beredar, bukan dalam sistem kosmologi kita. Ini seluruh ulama kita sudah sepakat. Sekarang dunia lebih balik selepas dipengaruhi oleh Kristen yang kata bumi lebih adalah Kristen. Sekarang mereka mengaruhi Islam, dan banyak yang kata dunia bumi lebih termasuk ustaz-ustaz yang mengajar tanpa ilmu barat. Sedikit tampil barat, tapi cuba tafsir Al-Quran dalam bentuk yang sebaliknya. Langit yang berkasa, dan inilah matlamat kosmologi kita ialah betul kembali kepada ayat-ayat Al-Quran dalam Al-Quran. Ayat ahkam dalam Al-Quran kalau banding dengan ayat Al-Quran jauh lebih banyak, tetapi kita lupa ayat Al-Quran. Dalam pada semester di akhir, dalam sistem kelasi kita di hujung langit, matahari tak nampak di sini, apalagi lagi bumi, semua kita di langit. Dan tuan-tuan, subhanallah, bagaimana kebesarannya langit Allah. Setiap dot itulah satu bintang, dan setiap dot itulah satu galaksi dalam skema yang lain. Dan alam ini sangat-sangat luas, dan kita berakhir dengan subhanallah. Ini bumi ini diambil oleh satelit di bumi kita, bulan. Ini gambar sonanya. Terbalik-balik, hanya just one dot. Bumi yang kita besar ini just one dot. Itu dia mengatakan, angkasa mengatakan hiduplah ilusi. Itu bumi kita duduk. Kita dilihat daripada luar langit, bumi beredar laju. Bumi berlaju, matahari beredar laju. Matahari berlaju, wasyam setelah mustaqbillah dzalika al alim. Bumi laju, matahari laju, galaksi laju, tak ada satu pun yang tak bergerak. Semua bergerak, semua beredar. Dan Allah mengatakan subhanallahi wa bihamdihi. Allah bertasbih seluruh yang dalam. Dan ayat yang mengatakan bumi berputar ligat, para ulama kita putuskan daripada ayat surah Harum. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yukawwirul anhar fayqud nahran lain. Kawan adalah bahasa Arab ialah bila kita beli serban atas kepala kita, itu ialah proses kawarah. Yukawiru, takwir. Dan kata tafsir Al-Asad ditafsir oleh Profesor Sayawa. Dia mengatakan ayat ini menggambarkan Allah pusing bumi dalam perjalanan langit dan bumi. Yukawirul lanhar wa kun naharan lail. Allah kinayah al-lail dan nahar yang berlaku atas bumi apabila yang sebelah terkena matahari disebut siang, yang terlindung malam. Dan Allah putarkan bumi yang siang ke atas malam, malam ke atas siang, menunjukkan bahawa secara kinayah, secara majazi, bahawa bumi kita bulat dan berputar. Kata hafiz semua alim tabligh kita, termasuk Al-Razi. Tetapi sebab ini matahari berlalu laju menuju ke hujung galaksi. Allah berfirman, la syamsa lil mustaqbillah dzalika al alim. La syamsa magilah andrakal qamam wa la tabnhar aqullum fi falaki yasrahun. Matahari tidak layak untuk mendahului matahari bulan, dan bulan tidak layak untuk mendahului matahari. Malam tidak mendahului siang, dan masing-masing beredar di atas kepala. Siang dan malam tidak boleh beredar, kata Profesor Sayawa dalam Al-Asad tafsir. Yang beredar ialah bumi, di mana berlaku dengan siang dan malam. Bila bumi, Allah sebut lail wan nahar, kata Sayawa. Dan bila Allah sebut al-lail wan nahar, itu maksudnya bumi.
Sebab yang berlaku siang dan malam adalah bumi. Seperti mana ayat ini. Wa kullum fi malati yazbahun. Kullum bimana kulluhum. Kulluhum ialah yang disebut sebelum itu. Kullun tanwin dalam bahasa Arab, dalam balaghah maksudnya kulluhum. Kulluhum semua yang disebut sebelum ini. Yang disebut sebelum inilah bumi, bulan dan matahari. Maksudnya bumi, bulan, matahari yang tak apa-apa. Kata Profesor Syahrul dalam tafsir asal tafsir. Dalam kata ini, dalam surah Al-A'raf, Allah berfirman, Inna rabbakum alladhi khalaqas sama. Inna rabbakum alladhi khalaqas sama fi sittati ayamin thumma stawa 'ala al-'arsh. Yughshil an-nahar yatlubuhu hasitha. Kata Profesor Syahrul dalam asal tafsir yang menjadi asas perbincangan dengan mufti faham. Menggambarkan bumi kita sangat likan ketika Allah ciptakan bumi dulu. Sebab daripada ayat yushil nahar, malam menuntut siang dengan cepat. Ya talubu haditha. Yang terbuat satu malam ikut siang dengan cepat. Maksudnya bumi berputar dengan cepat. Kata Profesor Awad dalam al-asas tafsir. Tafsir sebelah duzuk tafsir. Rujuk al-asas tafsir. Yang kami bincang di Faham dengan Mufti Faham tentang ilmu apa ni banyak bergantung kepada tafsir, asal tafsir. Mesti fasih dalam balaghah. Baru kita dapat faham dengan indah ayat Allah SWT. Dan inilah yang kami bincang sebahagiannya. Dan ayat yang cukup indah dalam surah Al-Hajj. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alam tara Allah yasjudu lahu fis samawati والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس أكثر من العذاب ومن يريد أن يضل إن الله بما يشاء. Surah ayat saya. Apakah melihat bahawa bersujud pada Allah seluruh yang ada langit dan bumi? Matahari bersujud, bulan bersujud, bintang bersujud, gunung ganang bersujud, pohon bersujud, binatang mata bersujud, dan manusia ramai yang bersujud. Tetapi ramai yang tidak bersujud, yang berhak atas Allah atas mereka. Dan pada siapa yang Allah hina, tiada siapa yang dapat memelihara mereka. Inna Allah Allah melakukan apa yang mereka kendaki. Allah kendaki. Seluruh alam semesta sedang bertasbih. Allah berfirman, "Tusabbihu as-samawati was-sab'u." Bertasbih pada seluruh langit yang tujuh. Wal ard dan bumi, seluruh bumi, langit bertasbih. Wa man fihin dan seluruh antara langit bumi, seluruh yang langit bumi, mereka semua bertasbih. Wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdih. Dan tak ada satu pun langit dan bumi, semua bertasbih. Walakin lam takunu tasbihum, tapi namun tak faham tasbih mereka. Innahu kan ghafura. Ini antara ayat-ayat yang kami bincang di bawah. Dalam masjid, dalam dewan, hatta dalam elektron, proton mengelilingi elektron, mengelilingi proton, mereka sudah bertasbih. Kalau tak bertasbih, ada elektrisiti ini. Elektrisiti ini sebab ada elektron. Elektron tak nampak, tetapi elektrik ialah adjektif kepada elektron. Elektron tak nampak, tetapi elektrik nampak. Tak nampak lagi, tapi cahaya dari elektrik nampak. Dan mereka semua bertasbih. Langit bertasbih, cakra bertasbih, atom bertasbih, dan kita juga bertasbih. Kita juga bertasbih. Dan cuba tengok galaksi. Galaksi bertasbih, bersujud, dan tengok apa yang kita lakukan di bawah. Labbaik Allah labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wa ni'mata lakal mulk la syarika lak. Di atas yusabbihu lillahi ma fis samawati wa in min syai'in illa yusabbihu hamdih walakin la tafqahuna tasbihahum. 10 tahun kami bincang di bawah tata. Termasuk di Banten, di Melaka, di Johor, di Kedah, di Pulau Pinang, di Perak. Dan itulah kita nak bawa Isra Mi'raj ke dalam masyarakat dalam bentuk yang sangat sederhana dan salat sebagai penutup. Maka saya ambil masa 2 minit lagi. Di malam Isra Mi'raj kita menerima salat yang juga indah. As-salat imanuddin. Orang semua yakin fasilitas berbat, bertentangan, wa mi'raj meminta Rabbis samar.
وهي ركن وهي المتكرر من أركان الإسلام الذي لا يسقط بهم أنها أصل العبادة وأصل القربة ومتى الطاعة وهي ركن أركان وأساس البنيان فهي أول يحاسب عنه مرء يوم القيامة. Perkara yang pertama dihisab hari kiamat ialah solat. Selesai solat, selesai semua. Gagal solat, semua gagal. Mudah-mudahan kita selamat. Pagi kita pejam mata kita malam ini. Bila kita mulai solat? Kalau ada tertinggal, subuh lebih lagi. Bila tua setelah tiba, marilah kita ulang kembali. Ya kita berikan saya dan Tuhan. Jadikan bulan inspirasi, bulan Rajab, bulan Isra Mi'raj, bulan untuk kita isapi diri kita masing-masing. Saya dan Tuhan. Dan Allah berfirman pada al mu'minun alladzi nahum fi salatihim khashi'un. Berjayalah orang mukmin yang mereka khusyuk dalam solat. Solat satu hal, khusyuk tu senang sebut suka dilakukan. Dan bagaimanakah mereka yang membara di langit bersolat? Sebab yang duduk atas ISS terbang, dia keliling bumi satu hari sebanyak berpuluh kali. Satu hari. Apakah kita kena solat 10 kali sehari? Sebab subuh 10 kali sehari. Sekarang sudah ada 11 orang angkasawan Islam yang telah sampai di atas. Maaf saya, bukan 10, 32 kali. Satu hari kita pusing bumi 32 kali. Bumi kecil ke bawah. Yang menabrikan bumi bola. Tengok ke bawah sendiri. Kita pusing bumi kita dan nampak Mekah cemerlang sampai ke langit. Dan bumi terguling-guling, terapung-apung. Bagaimanakah kita ingin solat? Dan ini ialah yang dihantar oleh Dubai, oleh Emirates dan ahli angkasa mereka pertama mengatakan, apakah kita kena solat 32 kali subuh sehari? 32 kali subuh. Dan harus ada fatwa baru. Sebab bagaimanakah kita solat di angkasa lain? Dan kita perlu 32 kali. Di mana kita melancar roket kita lancar di Kazakhstan. Maka waktu Kazakhstan lah kita solat. Kalau Kazakhstan lah solat, kita solat. Kalau tak solat, ada subuh lah kita lagi. Tak perlu 32 kali. Dan solat harus dilakukan di mana saja. Ini gambar Mekah diambil oleh mereka. Sangat cemerlang sampai ke langit. Hanya dua tempat di atas bumi yang cahayanya putih terus ke langit. Mekah dan Madinah. Mereka yang ambil gambar. Dan tuan-tuan, penutup 2 hari lepas, cuma khutbah kita ialah tentang solat. Mengingatkan ibu bapa supaya menjaga solat anak-anak. Dan buruh adalah hukum di solat bahum abad sampai sini. Ketika mereka umur 7 tahun, suruh mereka solat. Ketika mereka tak sampai 10 tahun, pukul kalau mereka tidak solat. Dan pisahkan anak lelaki dan perempuan tempat tidur ketika usia telah sampai 10 tahun. Ini pesanan khutbah kita bertajuk Bina Generasi Berilmu dan Adab 2 hari lepas. Solat ditekankan tuan-tuan. Dan harus kita mengajar fardu. Harus kita ibu bapa menguasai ilmu-ilmu asas. Yang disebut di sini ialah ilmu tentang fiqh, tauhid dan usul din. Ilmu tentang tasawuf. Yang harus akidah, fiqh dan tasawuf ini seruan daripada khutbah Jumat yang lepas. 2 hari lepas. Dan sebagai kesimpulan kita lihat sebagai peranan ayah yang digambarkan Al-Quran, Luqman Hakim nasihat anak-anaknya, ya bunayya aqim as-salah wa'mur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dzalika min azmi al-umur. Wahai ananda, dirilah salat dan lakukan kebaikan dan cegahlah kemungkaran dan bersabarlah di atas apa yang menimpa dikau, dan itulah sungguhnya satu perkara yang cukup besar untuk dilakukan. Dalam satu hadis yang dibawakan oleh Ad-Darimi, di akhirat nanti apa yang Rasulullah bersabda, awalu ma yuhasabu bihi al-'abdu salatuh. Dan mula-mula sekali yang dihisabkan di akhirat nanti ialah solat kita. Selamat solat, selamat. Alhamdulillah. Gagal solat, gagal seluruhnya. Marilah kita pelihara kita. Maka Allah bertanya melekatnya, kalaulah timbangan solat tak cukup, apakah Allah sebut kepada mereka? Unzuru ila solatih. Tengok solat lain, solat tatawwu', solat
Sunat, apakah dia melakukan sunat? Sekiranya ada sunat, tambah tempat yang kurang dalam fardu. Dan itu melengkapkan yang sunat kepada yang wajib, maka kekalkanlah sunat ba'diyah fardiyah supaya kita dapat menolong kebenaran. Saya dah tahu. Dan hadis Rasulullah yang menakutkan, Al-'adl allati bainana wa bainakum as-salah. Wa man tarakaha faqad kafara. Perjanjian antara kamu dan mereka dan kami ialah salat. Barang siapa yang meninggal salat, maka dia kafir. Dan ulama berbincang apakah kafir hanya sebab termasuk dengan tinggal salat, ataupun dia bertekad sengaja untuk tinggal, ataupun dia bertekad tidak wajib. Sebab itu diserahkan kepada para ulama. Tetapi matan asalnya man tarakaha faqad kafara. Siapa yang meninggalkan salat jelas sudah kafir. Cek balik kalau kita tuan. Saya dah tahu. Jangan kita bermain sudah bersenang-senang dengan solat, dan kajian dilakukan negara kita hanyalah 20% yang solat. Seluruh penduduk Islam di Malaysia yang solat hanya 20%, maka gagal. Negara kita gagal dalam solat, tuan-tuan. Saya dipertanggungjawabkan sebab saya banyak bercanda. Menteri dipertanggungjawabkan. Perdana Menteri bertanggungjawab. Seluruh pemimpin akan bertanggungjawab. Dan seluruh bapa akan bertanggungjawab atas program selesai. Saya lebih besar, saya banyak. Saya lepaskan tugas saya berlima ini. Saya lepaskan tugas saya daripada ejen di masjid supaya pastikan dalam tamat ini semua solat. Jangan tanya saya lagi. Saya dah sampai dah. Dan tuan-tuan, pencarian yang lagu di Malaysia disebabkan tidak solat. Kajian dilakukan, pencarian disebabkan keluarga tak solat. Yang solat pun cerai juga. Tapi yang tak solat banyak yang cerai. Dan tempoh perkahwinan di Kuala Lumpur, tuan-tuan, hanya 5 tahun bertahan. Kajian dilakukan, perkahwinan di Kuala Lumpur hanya bertahan 5 tahun. Antara punca solat. Dan saya tutup dengan ayat ini, tuan. Di akhirat nanti, yang tidak solat masuk neraka. Dan Allah berfirman, "A'udzu minasyaitonir rajim. Ma salakum bisaqar." Apakah sebab kamu masuk neraka? Qalu, mereka menjawab, "Lam naku minal musallin." Kami dunia itu tak solat, maka dapatlah neraka. Sabar apabila tak bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih.